Bro, good turn. Jangan terpressure. Yeah, kawai. Kau kawai. Sedih.
Masih tengah tu lah. Mana nampak? Kau nak pakai pemaring tu? Haa. Baju kau. Lelek. Terbang. Oh. Tanya yang terus tu. Ni. Kasih Chan. Bolehlah kacau dia. Kasih jari. Sini. Allahu Akbar. Okeylah. Menurut perintah. Raja. You are pressure dia. Pressure. Bye dulu. Oh, ni kena ambil. Dah senang tu.